Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ya. Alhamdulillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada malam ini kita dapat menyambung perbincangan kita, dan pada pertemuan malam ini kita akan sambung kembali pengajian kita tentang 165 kebiasaan Nabi di dalam kehidupan, dan kita akan sambung kebiasaan yang keberapa? 40. Kebiasaan yang ke-40 ya? Baik. Kebiasaan Nabi yang ke-40 adalah memendekkan khutbah dan memanjangkan sholat. Ulangi. Kebiasaan Nabi di dalam Jumat nih, ya, dengan cara memendekkan khutbah dan memanjangkan sholat. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutilus salat wa yaqsurul khutbah. Bahwasanya Abdullah bin Abi Aufa ada meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Nabi apabila hari Jumat, ya, apabila hari Jumat, Nabi akan memendekkan khutbah dan memanjangkan sholat. Tapi sekarang pula terbalik. Sekarang nih terbalik. Panjang khutbahnya, ya, panjang khutbahnya, pendek sholatnya. Ialah mungkin nak mengambil, ya, nak mengambil iktibar dari pengajaran khutbah tadi. Itu pasal pendek khutbahnya, pendek sholatnya, panjang khutbahnya. Ikut sunnah Nabi, panjang sholatnya, pendek khutbahnya. Baik, ya. Padahal Rasulullah telah memberikan contoh kepada kita umatnya dengan memberikan nasihat. Soalnya sekarang, ini minta maaf lah, mungkin sunnah sekarang nih kita tak ikut, ya, yang inilah sebab majoritinya kalau sebut maaf, ya, kadang-kadang jais, anak boleh kata tiap minggu memang ada khutbah, kadang-kadang jais bagi kertas khutbah nih, kadang-kadang 10 helai, takkanlah dipotong pula. Doa sultan pun dah 5 menit kan. Tapi sekarang ni dah seminggu 2 nih, tak adalah apa, anak anda semua tak ada dah sebenarnya. Ya. Sebenarnya tidaklah urgent mana. Cuma yang jadi masalahnya, ya, sila. Ya. Cuma yang jadi masalahnya, jika kita berbicara tentang, ya, memendekkan khutbah dan memanjangkan sholat. Kenapa? Sebab di zaman Nabi, ini ceritanya, ini cerita sejarah. Ceritanya di zaman Nabi, memang Nabi ini berceramah nih hari-hari.
So, sholatnya yang panjang. Sekarang pula, itulah peluang nak nasihati orang. Jadi, khutbahnya yang panjang, sholatnya yang pendek. Kenapa? Ambil peluang. So, dari ini ada dua hukum. Ada dua hukum yang bercanggah. Ada dua hukum yang bertentangan. Yang pertama, hukum yang berkait dengan memendekkan sholat, memanjangkan khutbah, atau memanjangkan sholat, memendekkan khutbah. Nah, jadi mana kan kontroversi. Sunnahnya Nabi, pendek khutbahnya, panjang sholatnya. Itu sunnah Nabi. Kebiasaan Nabi kalau khutbah memang pendek, sholatnya panjang. Nah, kita sekarang terbalik. Panjang khutbahnya, pendek sholatnya. So, tak ikutlah sunnah Nabi. Pertanyaannya sekarang, ya, ini dalam buku ada. Kita ini ada dua kemaslahatan. Ada dua kemanfaatan dari konsep khutbah tadi. Maka memanjangkan khutbah sebab ada manfaat kepada umat. Kenapa? Time itulah orang yang tak biasa datang pun datang, muka-muka mingguan pun nampak. Maknanya apa? Di situ ada maslahat, ada kelebihan, ada kemanfaat. Maka memanjangkan khutbah dalam hal ini, ya, hukumnya adalah lebih utama. Di atas pertimbangan apa? Di atas pertimbangan karena untuk kemaslahatan nasihati orang pada waktu yang tak bisa. Di zaman Nabi memang hari-hari Nabi nasihat. Boleh faham tak dia punya perbezaannya? Di situlah. Jadi ini yang membezakan. Oleh karena itu, ya, tuan-tuan dan puan-puan, ya, pada Rasulullah telah memberi contoh yang baik kepada kita. Nabi telah memberikan contoh yang baik kepada kita umatnya dalam memberikan nasihat. Ya. Di mana Nabi menggunakan kalimat-kalimat yang ringkas tapi berisi. Itu pasal dalam khutbah ini ada kena namanya kalam mujaz. Yaitu kalam yang simpel bahasanya tetapi luas maknanya. Dalam khutbah, kalimat yang perlu disebutkan menggunakan kalamun mujazun. Mujaz maknanya kalam yang sedikit cakapnya tetapi luas maknanya. Maka disinilah perlu apa yang namanya dengan ilmu mantiq, ilmu bagaimana cara bercakap. Untuk apa? Untuk mendapatkan perkara yang terbaik di dalam perkataan tersebut. Baik, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, jamaah yang dirahmati Allah sekalian, ya. Dalam hal ini, ya, dalam perkara ini yang kita kena yakini, ya, adalah itu kebiasaan Nabi. Ya, baik. Tapi paling tidak pahamlah, ya, di dalam hadis yang lain, ya. Nah, di sini disebutkan ada pelajaran yang lain. Kenapa Nabi memendekkan khutbah dan memanjangkan sholat? Nah, alasannya karena pada waktu itu tengah siang panas. Kalau khutbahnya panjang, orang diam. Nah, ya, ini alasan logiknya. Jadi kalau orang diam, berasaplah kepala tuh. Jadi Nabi memendekkan khutbahnya. Sholat kan dia bergerak, ada ruku, ada sujud, berdiri macam itu. Maka alasan logik ini sebab Nabi memendekkan khutbah, memanjangkan sholat. Sebab apa? Sebab khutbah ini orang duduk. Orang duduk mananya diam. Zaman itu tak ada bumbung punya masjid, tak ada marmar punya masjid. Masjid zaman Nabi tanah. Kalau musim panas tak berasap kita. Maka atas alasan itulah Nabi memendekkan khutbahnya. Ini alasan
akal. Ya, baik. Jadi dalam hadis ini itu bahasa tadi. Nah, kita di Malaysia macam tadi dah sebut, alasan kita ini alasan kemanfaatan. Ya, alasan ke apa? Sebab hari itulah kaum bapa yang datangnya mingguan, masa itulah perlu input nasihat, perlu masuk untuk apa? Untuk mendapatkan nasihat yang baik. Ya, baik. Itu ya. Ya, baik. Ya, itu berkait dengan nasihat. Ya. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ya. Maka begitu pentingnya kita ini nak memainkan khutbah, sehingga kan Rasulullah SAW menyuruh umatnya agar ya khutbah tadi kena pendek. Dan ya di dalam hadis yang lain, hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Muslim daripada Ammar bin Yasir, bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, "Inna tula salat rajul wa qasura khutbatihi ma'innatun min fiqhi fa'atilus salat faqsurul khutbah." Sesungguhnya panjangnya solat ya serta pendeknya khutbah. Ulangi, sesungguhnya panjangnya solat dan pendeknya khutbah adalah tanda pandainya seseorang. Ke situ pula. Oleh karena itu, panjangkanlah solatnya dan pendekkanlah khutbahnya. Ya. Pembahasan yang ke-40. Baru lagi. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, itu isunya, ya. Nah, ya. Itu gambaran yang ada. Maka hadis ini memisahkan antara sholat dengan khutbah. Nah, maka yang sekarang ini dua-dua, khutbah pun sedang-sedang, sholatnya pun sedang-sedang. Tuh, biasanya kalau mungkin ini biasanya al-ghasyiyah dengan apa? Dengan al-a'la. Sabis marubikal a'la dengan hal ataka. Semuanya impas lah. Tapi kalau diukur-ukur, masjid-masjid di Malaysia masih tetap panjang khutbah. Ditanya alasannya apa? Kemaslahatan umat. Kenapa? Sebab orang yang tak pernah datang, hari Jumat lah datang. Jadi time itulah nasihat kena sampai. So maknanya karena ada alasan nasihat tadi, maka dipanjangkan khutbah, hukumnya adalah afdal, bukan sunnah ya, afdal. Jadi tuan-tuan, dalam Islam ni ada beberapa peringkat hadis, ada beberapa peringkat hukum, yang tuan-tuan kena faham. Baik. Ya. Dalam peringkat hukum ni, ada sebut saja, ada 6 peringkat. Yang pertama, peringkat hukum yang tertinggi adalah peringkat fardu. Ulangi, peringkat hukum dalam Islam. Yang pertama, peringkat hukum dalam Islam yang pertama, peringkat fardu. Tertinggi. Yang kedua, peringkat hukum dalam Islam yang kedua adalah peringkat wajib. Ya. Yang ketiga, peringkat hukum dalam Islam peringkat sunnah muakkad. Yang keempat, peringkat hukum yang kena dibuat adalah peringkat sunnah ab'ad. Yang kelima,
peringkat hukum yang kena dibuat adalah peringkat namanya ya mandub. Mandub. Mandub tu maknanya sunnah, tapi apa, keharusan, harus. Mandub tu maknanya harus, atau mungkin yang lainnya mubah. Mandub atau mubah. Tapi mandub ini lebih tinggi, dia ada hukum. Kalau mubah ni maknanya dua-dua sama, buat tak dibuat boleh, tapi mandub ini lebih condong kena dibuat, tapi dia bukan sunnah. Dan yang keenam, afdol. Yang keenam, afdol, lebih utama, lebih baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, nah, berbicara tentang isu yang kita bincang malam ini, tentang kebiasaan Nabi yang ke-40. Itu kebiasaan yang bertolak belakang, bukan pasal bertolak belakang, sebab nak ada masalah, ada keutamaan. Nah, hukum sunnah tolak, hukum afdol ke depan. Maka dalam Islam dua-dua impas. Boleh faham tak tuan-tuan ibu? Jika hukum sunat itu diketepikan karena ada unsur lain yang lebih baik, maka mengenepikan sunat. Sebab ada unsur yang lebih baik, maka hukumnya sama. Tuh contohnya, ya. Apa contohnya tadi? Panjang khutbah sebab nak narik orang, nak nasihat orang. Kalau sholat, orang Arab sholatnya panjang sebab sholat ini bergerak, khutbah ini duduk. Jadi kalau duduk panas punggung. Pasal tengah hari, masjid di zaman Nabi tak ada kapet, tak ada bumbung, tak ada kapet, tak ada, semua pakai tanah. Duduk setengah jam, berasa punggung tu. Itu pasal dipendekkan. Jadi alasannya ke situ. Ya. Ibaratnya begitu. Di sini disebut. Ya baik. Tapi kalau khutbah ni panjang, khutbah panjang, tapi ramai itu itu satu hal pula. Yang jadi masalah pula, khotib pula flat, dia punya khutbah macam mendodoi pula. Iya. Kaum bapa pula kalau khutbahnya flat saja, didodoi lah dia punya. So itu pun satu hal lagi. Ya. Maka disinilah, ya, baik. Itu jadi dalam hadis ini kesimpulannya, hadis kita memisahkan antara solat, ya, memisahkan antara solat dengan khutbah. Solat sedang-sedang saja, maka sebaiknya khutbah pun kena sedang-sedang sahaja. Untuk apa? Untuk menggambarkan kepada kita, ya, untuk menggambarkan kepada kita tentang, ya, tentang hakikat sunnah dan kebiasaan Nabi di dalam khutbah. Baik, itu yang ke-40. Baik, yang ke-41. Ya, ini sampai 47 nih cerita tentang khutbah nih. Ya, baik. Yang ke-41, kalau boleh nak habiskan aja yang ini. Ya, so ini hanya kaum ibu saja, yang kaum bapa tak ada fasiliti. Kaum bapa, kaum ibu tidak ada ikut macam ni kan. Baik. Sekarang yang ke-41. Serius di dalam berkhutbah. Waruya an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ahmarat aynahu wa ala sautuhu washtadda ghadabahu ka'anna munziru jaishin. Insyaallah. Diriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Nabi apabila berkhutbah,
apabila Nabi baca khutbah, ihmarrat ainahu, padam mukanya, merah mukanya. Coba. Nabi kalau berkhutbah mukanya merah. Wa ala sautuhu, dan tinggi suaranya, kuat suaranya. Washtadda ghadabahu, dan serius dalam marahnya. Macam kita lah, macam apa, pidato kempen tu. Kalau pidato kempen tu, macam tu lah khutbah. Ya, jangan baca macam-macam berita. Itulah yang jemaah jadi terdodoh, jadi tidur. Baik. Ya. Seakan-akan Nabi memberi arahan kepada tentera perang. Jadi Nabi punya suara ni macam Nabi bagi komando, macam Nabi bagi arahan kepada tentera perang. Macam itulah kuatnya orang kempen, macam itulah Nabi baca khutbah. Di situ bezanya. Ya. Demikianlah tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana Nabi mempunyai kebiasaan. Nabi memiliki kebiasaan apabila berkhutbah, Nabi akan menangkan suaranya, Nabi akan menguatkan suaranya, dan Nabi akan serius dalam menyampaikan khutbah tersebut. Baik, ya. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Baik, ya. Ya. Itu gambarannya. Ya. Ya. Berbeda dengan kita sekarang ini. Sekarang ini orang berkhutbah semua dengan nada yang rendah. Ya. Tuh. Dengan nada yang rendah. Dan kadang-kadang tuan-tuan, ada orang tanya, Ustaz, macam mana kalau khutbah tadi tentang buah-buahan tempatan? Khutbah ini buah-buahan tempatan ke? Hari ni Pak Bini pasal bomba lah. Betul? Bila? Kat Bini yang bagi orang. Ada Ustaz kat Jisnapa Misal kata, ada khutbah pasal bomba. Kata pasal ada orang dapat call yang emergency tu, ada 9 orang tipu lah. Dengarlah ingat begitu maksudnya tu. Iya. Kenapa kata bomba dia kelakar? Tak, sebenarnya kalau lihat dari kitab-kitab hadis, sebenarnya dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memanglah namanya khutbah ini adalah untuk memperingatkan. Ya. Khutbah ini adalah untuk memperingatkan dan mengingatkan. So namanya memperingatkan dan mengingatkan, maknanya tak kira apa-apa lah. Sebenarnya sebut khutbah tu, maknanya khutbah tu talk lah, bercakap lah. Khatib orang yang bercakap. So khutbah ini yang penting ada nilai kemanfaatan untuk menarik keberkatan di dalam kehidupan yang berkait dengan Islam. Cuma ialah walaupun ada kemanfaatan, takkanlah sampai benda macam itu pun dimasukkan juga. Tapi ialah khatib-khatib nak cerita yang lain pula kan, kena warning pula. Kadang-kadang orang yang sensitif betul, ada kadang setengah-setengah surau, setengah-setengah masjid. Special brand ya, kadang-kadang duduk sama. Kalau tak sama, kenapa khutbahnya tak sama? Ya. Kalau tak dibaca dia punya doa tu, lagi lah laju. Jangan main tu. Itu jadi masalah kita. Sebab kita ni di bawah pengawasan bersama. Masjid-masjid di mana-mana di Malaysia ni, masjid kat Malaysia, dia di bawah pengawasan bersama. So mana tak boleh lah. Kalaupun katalah khutbah tu, teks tu tak sampai, biasa khutbah yang lama-lama. Ya, biasanya macam tu. Itu sajalah. Ya, anak 10 tahun baca khutbah kat Malaysia ni, itu sajalah ya. Nak kata lebih tu mana pandai-pandai lah kita mengarang. Kadang-kadang tengok kepalanya aja, isinya kita pandai lah. Pun macam tu juga. Tetapi apabila kita khutbah, tidak ada bergurau, mesti serius. Tak ada main-main punya. Tuh. Ya, baik. Ya. Di dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, Rasulullah mengingatkan kita, ya. Wa'adana Rasulullah mau'izatan ballaghi wajilat minhal qulub wa dharfat minal uyun. Faqila, ya Rasulullah, ka'annahu mau'izatun muwadda.
diriwayatkan daripada Irbad ibni Sariyah, ya, radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Ibnu Majah, Abu Dawud, ya, bahwasanya Nabi mengingatkan, ya, memberikan peringatan dengan khutbah kepada kami. Ya, siapa ada kereta ni ke? Ada kereta belum? Ada. Ada hon-hon lagi ni. Hah? Ya. Ada yang masuk tu. Tak. Ni rumah sebelah ni. Ada. Tak masuk satu lagi. Ada perempuan tu. Ada kereta. Ada kereta sudah. Tu. Kakak. Ayo cepat. Tak sedap pula kita ni. Kejap. Baik kita. Kejap. Air dah masuk kan. Tak sedap pula ni. Baik. Ustaz kena tegur pula. Baik. Bahkan di sini dikatakan apabila Nabi menasihati seseorang, wajilat minhal qulub, ya, dengan nasihat yang sangat mengena. Manapa dengan nada suaranya, dengan intonasi suaranya, dengan mimik mukanya, ya. Apa dalam bahasa kita ni serius lah. Nabi kalau berkhutbah berceramah serius. Tak flat aja punya suara tu. Tak tepi ni. Ha? Dia boleh je masuk. Luar tepi. Mana tepi tu? Ni sudah. Itu ada doktor kena ini. Doktor kena tegur pula. Coba. Bukan doktor tu. Itu hari yang belah sini. Sini Cina. Sebenarnya muat je Ustaz. Nanti boleh. Dia bukan buat seluruh Ustaz ada ni. space tadi. Sampai tu hari ada doktor. Itulah. Apa tahu. Tapi nanti kita maklum lah dengan jiran-jiran kan. Baik. So itulah, ya, tentang, ya, apa namanya, serius. Jadi apabila kita ceramah, apabila kita berkhutbah, macam itulah isi dia. Ya. Baik. Khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbatan ma sami'tu mithlaha qattun qala law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaitum katsira. Harina ini kucing ni. Aduh, ini. Ini kucing tu. Yang dulu tu kan? Ya, baik. Ya. Nabi sebut apabila berkhutbah ni, yang Nabi akan sebut, kalaulah kamu tahu, kalaulah kamu faham, kalaulah kamu mengerti, ya, tentang nasihat-nasihat agama ni, dia katakan, ya, la dhahiktum qalilan, kamu akan sikit senyum, wala bakaitum katsira, kamu akan banyak menangis. Tapi lah sebab kita ni, ya, mungkin tak perasan, mungkin kita ni tak rasa. Jadi benda ni biasa. Itulah tuan-tuan perempuan, di sini perlunya kita nak mengaji agama. Paling tidaklah kita nak, tidak kita nak menangis selalu. Paling tidak menyedarkan dan menginsafkan kita. Itu yang penting. Yang pentingnya kita taklah nangis banyak, paling tidak kita kena sedar disitulah peranan dalam hidup kita. Ya, baik. Wala bakaitum katsira fawatta ashabu rasul wujuhum lahum khanin, dan ramai sahabat yang menutup mukanya sambil teresak-esak menangis. Maknanya apa? Nabi kalau berpidato, berkhutbah, berceramah sampai menjadikan hati itu menangis. Dan Nabi sendiri banyak menangis. Jadi pasal tuan-tuan pernah sebut dulu kan, ini just keluar tajuk. Apabila kita nak tes hati, kata Imam Al-Ghazali, tes hati ini ada 7 cara. Ya, 7 cara nak testing hati. Kita hati ni lembut ke tak? Kita hati ni
mudah tersentuh ke tak? Kalau tuan-tuan, puan-puan tengok 7 benda ni, kita boleh menangis, kita boleh terasa, kita boleh bersedih. Maknanya hati itu betul. Sama-sama tuan-tuan, kita sama-sama ya. Kalau tuan-tuan tengok benda ni, terasa dalam hati dan boleh menitik air mata, bagus. Mana hati itu betul. Yang pertama, tengok orang meninggal. Ziarahi orang yang meninggal. Satu. Ya, tuan-tuan tengok, ketika mana kita mentakziah, ya, takziah pada orang meninggal, tengok. Kita terasa ke tak ziarah ini dengan channel yang ada di sini? Kalau iya, betul tu namanya. Yang kedua, nak tes hati ini yang kedua, ya, yang kedua, ya, ziarahi kubur. Dua, ziarahi kubur. Kalau tuan puan ziarah kubur, terasa ke tak yang satu saat nanti kita akan seperti yang kita ziarahi sekarang? Kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri fazuruha fa innaha tuzakkirul maut fa innaha tuzakkirul akhirah. Ziarahilah kamu akan kubur, karena ziarah kamu pada kubur akan mengingatkan kamu akan kematian dan mengingatkan kamu akan akhirat nanti. Ya. Coba. Salah satu acara kalau anak balik kampung, ziarah orang tua yang tak ada. Ya. Tuh. Yang ketiga. Yang keempat. Yang ketiga. Yang ketiga, ziarahi orang yang sakit. Ziarahi orang yang sakit atau berpenyakit. Tengok orang sakit. Ialah sakit yang tampal-tampal waya, bukanlah sakit demam sesama, bukan nak ziarah pula. Lagi mana ni? Orang sakit apa? Sakit panau, tak payah nak ziarah. Orang sakit panau pun nak ziarah pula. Kenapa dia sakit apa ni? Sakit gatal, sakit gatal tak payahlah. Sakit menggatal lagi tak payah. Ziarah orang sakit hati pun tak payahlah. Nah tu. Maknanya apa? Ziarah. Maknanya orang yang dengan sakit penyakit boleh menyadarkan orang dulu sehat, tengok sekarang. Tiga. Yang keempat, ziarahi orang cacat. Ziarahi orang cacat. 4. Tengok orang cacat ni, terasa ke tak? Kita ni syukur. Ya, anggota badan utuh, mata sempurna, telinga sempurna, semua sempurna. Tengok kawan dulu jalan, sekarang tak boleh jalan dah. Ya, kita terasa ke tak? Yang keempat. Yang kelima, ya, ziarahi orang yang kena musibah. Ziarahi orang yang kena musibah. Itu yang insyaAllah bulan depan nak pergi Aceh. Itu satu dan apa? Paling tidak menginsafkan kita. Terasa ke tak? Ya. Terus anda beritahu dengan jemaah-jemaah yang pergi, yang Kak Ya pergilah, yang pergi kan. Kita nak mengajar. Tengok, kita ni kira untung lah. Ya. Oh, Syekh Rahim pun ada pergi juga. Kan? Sebenarnya di situ kita nak mengajar. Kenapa? Nak muhasabah sama. Kenapa? Kita ziarah orang yang kena musibah. Ya. Mengambil iktibar daripada musibah. Yang keenam, ziarahi orang yang miskin. Ziarahi orang yang susah. Kita walau susahnya kita ni, kereta ada lagi. Ya. Makan minum cukup lagi. Terus kadang-kadang tiap tahun nak bawa kurban, bagilah orang kampung-kampung ni makanlah daging setahun sekali tu. Orang getah pun sekilo berapa RM9 kan. Ya. Kalau hujan kan tak motong. Kampung dah tu ni.
Ya. Ya. Sebelah kursi sekitar 5. Kalau hujan kan tak Bagi pada orang luar negara atau dalam negara? dalam negara. Dia ada khilaf. Kalau mungkin di dalam memanglah namanya daging tu mana yang lebih munafaat. Orang luar negara memang susah Ustaz. Kakak macam ada susah tak banyak. Tak, itulah tadi. So ada orang kata, Ustaz, mana lebih baik? Di dalam negara kita boleh tengok. Ya, sebab itu suruhan Nabi. Nabi suruh Fatimah, ya Fatimah qumi ila udhiyatiki fashhadiha. Wahai Fatimah, bangun, tengok binatang kurban akan disembelih. Kenapa? Karena sesungguhnya titisan darah pertama yang kamu tengok akan jadi saksi di hadapan Allah nanti. Itu hadis Nabi. Kalau di sini kita dapat tengok, tapi maslahat manfaat dagingnya kurang. Di negara tempat yang lain mungkin kita dapat tengok, tapi berkat manfaat daging lebih dapat, lebih kena, lebih utama. Mana yang kita nak? Pasal dua-dua benda ni ada matlamat sendiri-sendiri macam tadi lah. Ya. Mana? Maka jawabannya maslahat daging, keberkatan daging itu yang paling utama berbanding hanya tengok saja. Padahal tak ditengok, insya Allah akhirat nanti kenal. Lembu takkan cari kemana dah, tetap cari kita juga dah. Mana pula ni? Kak Minah pula ni. Contoh lah. Kak Minah tu nampak tu. Dia cari Kak Minah, takkanlah nak cari Kak Cik pula. Pasal korbannya Kak Minah kan macam tu. Contoh. Dia pakai kemet. Tuh, gambarannya macam tu. Itu yang ke-6. Dan yang ke-7, nak testing hati. Kata Imam Al-Ghazali, bangun malam. Tengok, kita bangun malam, terasa ke tak? Tersentuh ke tak? Tuh, 7. Ada tambah satu, yang ke-8, tengok Hindustan. Kalau tengok Hindustan boleh nangis, Sabtu itu tak boleh nangis, something wrong yang tak kena. Kalau ada orang yang suka menangis, cerita sikit menangis, cerita sikit menangis. Mana yang bagus? Kalau benda yang diceritakan adalah benda yang baik. Janji, kalau tuan-puan tengok 7 benda, boleh menangis, betul tu nangis namanya. Senang cerita macam tu lah. Tak payah fikir pening-pening. Kalau tuan-tuan, puan-puan tengok 7 benda ni, boleh menitik air mata, mana yang betul tu. Terharu tu betul. Kita bukan pelakon. Kita bukan aktor dan aktris. Tapi kita adalah orang yang ada iman dalam hati. Ya, Nabi mudah tersentuh. Nabi mudah menangis. Dalam mana? Dalam 7 benda tu. Misal ada nas. So kalau tuan-tuan kita sebagai orang yang beriman, betul punya hati, lembut punya dalaman, tuan-tuan akan boleh tersentuh ketika Allah berikan pada tuan-tuan depan mata tuan-puan 7 perkara tadi. Macam khutbah, Nabi kalau marah betul. Kalau menangis, Nabi menangis betul. Nabi kalau khutbah sampai macam tu. Itu pasal orang yang, pasal saya katakan, apabila kamu bangun malam, sampai dalam hadis ya, maka menangislah kamu dalam berdoa. Fa illam tabki fatabak, apabila kamu tak boleh menangis, buat menangis. Sampai macam tu. Apabila kamu bangun malam, kamu mohon kepada Allah, menangislah kamu dalam solat malam kamu. Jika kamu tak boleh menangis, kamu tak dapat menangis, buat menangis sudahlah. Ingatlah benda yang kita boleh menangis. Sampai macam tu. Itu asal yang ke-7 tadi. Nak lembutkan hati, bangun malam. Tuan puan, boleh nangis ke tak? Tu. Kita kalau tengok benda lain boleh nangis dah. Cerita Korea boleh nangis. Bagus pula. Cerita Korea boleh nangis dah. Cerita Indon boleh nangis juga. Takkanlah benda yang 7 yang Nabi ajar pada kita tak boleh menangis. Baik. Itu ya. Kebiasaan yang ke-41. Kebiasaan yang ke-42. Baik, ada soalan tadi tentang bagaimana kondisi Nabi ketika berkhutbah.
Maknanya yang 40 ini, yang ke-41 Nabi khutbah serius. Kalau marah betul, kalau nangis betul. Itu Nabi punya khutbah. Ya. Sampai merah punya muka, sampai merah punya mata. Ya. Oh. Ya. Baik, ya. Fiqhnya banyak. Tentang fiqh khutbah ni terlalu banyak, anda tak sebutlah fiqh khutbah ni. Baik. Sekarang kebiasaan Nabi yang ke-42. Ya. Waruya an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy yakhutubu qa'iman summa yakhutubu summa yaqudu summa yaqumu kama taf'alu al-an. Rawahu al-Bukhari Muslim. Baik, diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar. Ini memang sekarang ini maksudullah. Apabila Nabi berkhutbah, ya, apabila Nabi berkhutbah, maka Nabi akan bangun, kemudian duduk, kemudian bangun, kemudian berdoa dan selesai. Ulangi, apabila Nabi berkhutbah, ya, karena Nabi yakhutubu qa'iman, Nabi akan bangun. Mana itu khutbah pertama. Kemudian summa yaqudu, kemudian Nabi duduk. Duduk antara dua khutbah. Summa qa'iman, kemudian Nabi berdiri. Ya. Oh. Kemudian lepas berdiri, summa yad'u, Nabi berdoa. Tuh, kama taf'alul an, sebagaimana yang dilakukan khatib-khatib sekarang. Betul itu. Dalam isu ini maknanya betul. Apa dia? Itu cara yang Islam ajar pada kita. Dia kata doa yang mustajab tu Ustaz kan masa yang khutbah antara pertama kedua dengar. Ya. Masa khutbah yang doa yang mustajab tu. Nah, tak itu waktu mustajab, waktu antara dua khutbah. Waktu antara dua khutbah, di situlah tempatnya. Nah, jadi di sini yang kita kena faham. Ya, baik. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Ya. Nah, yang ini tidak adalah masalah. Cuma dalam hadis yang lain. Ya. Di dalam hadis riwayat Abu Dawud. Ya. Daripada Abdullah bin Umar, riwayat yang lain. Kana an-nabiyyu yakhutubu khutbataini. Kana yajlisu idza sa'ida al-mimbar hatta yafragul muadzan summa yaqumu fayakhtubu summa yajlisu fala yatakallamu summa yatu fayakhtubu. Bahwasanya Nabi apabila berkhutbah, ya, Nabi akan khutbah 2 kali. Ya. Tuh. Nabi akan naik terus duduk. Biasanya Assalamualaikum, duduk. Ini yang rinci yang ini nih. Apabila Nabi berkhutbah, Nabi akan khutbah 2 kali. Lepas salam, Nabi duduk. Tuh. Ya. Kemudian Nabi azan. Kemudian sahabat azan. Itu pasal tuan puan, maaf. Ini fiqh sajalah, ya. Dalam mazhab di luar Syafi'i, azan hanya sekali. Ya, mazhab di luar mazhab Syafi'i, ya, itu azan sekali. Macam kat Mekah, Hambali punya. Tak ada azan 2 kali, sekali aja. Lepas azan tu terus khutbah lah. Kita kan azan memanggil, azan naik. Itu ada di zaman Sayyidina Utsman. Di sini ini fiqh saja untuk bagi yang kita buat ni, azan yang pertama itu azan bukan azan solat, azan memanggil orang masuk waktu solat. Maksudnya apa? Yang jadi masalah sekarang ni azan pertama dan berkumandang masih menjamu selera lagi. Masalahnya di situ. Itu pasal akad jual beli dalam mazhab yang lain haram. Bukan haram jual belinya, haram akadnya.
Tuh. Kenapa? Berdasar kepada ayat Al-Quran. Ya. Idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa zarul bai' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Apabila panggilan azan Jumat dikumandangkan, bergegaslah kamu, bersegeralah kamu untuk mengingati Allah, untuk menuju rumah Allah, dan tinggalkan jual beli. Karena itu adalah yang terbaik kalau kamu faham. Maka tuan-puan dalam isu ini, dalam hal ini, yang kita kena fahami, yang tuan-puan kena fahami, tuh tadi. Yang jadi masalah kita sekarang, ya, itu asal baguslah kalau mazhab Hambali dalam isu solat nih dipakai di Malaysia. Iya. Masuk waktu solat 10 minit aja wajib tutup. Yang jadi masalah sebelah masjid. Dah azan, dah masih relax lagi. Mana-mana masjid tengok lah, mesti mana-mana lah. Masjid mana-mana lah. Masjid dah tak ada, dah tutup dah kedai-kedai bawah tu. Ya. Masjid negeri tak ada orang jaga dah. Sultan mesti campur dia ada komplain, benda ada komplain, habis semua dah tak jaga dah. Semua tak ada situ. Sultan tak bagi dah. Tak ada masalah dengan makan-makan ni Friday. Dah tak ada dah, tak jaga dah. Dah tutup semua dah. Sultan selalu campur tangan. Oh, siapa tak tahu. Lama tak pergi negeri. Pasal ada hal sikit ni, pasal dia orang masuk ke Sultan nanti dah. Lalu lalang orang nak semayang bawah nak lalu kan masalah. Dia tak ada orang lagi lah Ustaz. Iya. Masjid negeri. Tutuplah tu. Tak ada. Tak Tanya ada dah. merata lah. Apa nak ni? Dekat luar tu pun dah tak ada dah. Dekat luar dekat. Selalu hari Khamis kan kelas sport tu dia orang menjaga. Dah tak ada menjaga dah. Iya. Ustaz, semasa orang lelaki semayang, orang perempuan boleh ke menjaga? Boleh Ustaz. Baik. Okey. Dalam isu laki-laki sembahyang, macam mana wanita? Dalam pada masa sembahyang, masa solatnya ya, masa khutbah Jumatnya, hukumnya makruh dalam pandangan ulama. Tak sampai haram. Yang haram laki-laki. Perempuan boleh nak jual beli, Dia makruh lah. Ya. masih boleh jual beli. Masih boleh jual beli. Pendapat pertama, pendapat kedua mengatakan tak kira asal ia Jumat saja, hukum jual beli haram. Hukumnya bukan barang dan akadnya. Jual belinya tak sah. Kenapa? Sebab puasa itu tengah khutbah. Ustaz, macam perempuan walaupun dia tak diwajibkan, tapi kalau dia dah hadir kat situ, dia boleh ikut, lebih baik ikut. Mana solat dia? Ya. So kalau dia berniaga masa tu, dah jadi Itulah tadi. Ya, betul. Cuma yang jadi masalah itulah tadi, nak memperbetulkan kondisi, nak memperbetulkan suasana. Tidak salah berniaga, tapi kalau sudah azan berhenti semua. Yang jadi masalahnya tak. Masjid-masjid yang lain semua macam itulah. Ya, anda 4 minggu ni 4 masjid. Macam tu. Ya. Kadang-kadang juga Ustaz, orang lelaki memang tak jual lah. Lelaki pergi Buat isterinya jual. ambil tempat menjaga. Tu. Ya. Tapi macam contoh tak, ada mana orang tak islam Jumaat sini nak senam tu kan. Macam mana tu Ustaz? Laki-laki tak pergi Jumat. Dia pergi lagi hati. Tak boleh. Laki lah. Kalau tak masuk dia mana kita kena berhenti kan. Macam-macam. Cuma itulah tadi yang jadi masalahnya, benda ini dianggap hak asasi. Jadi hukum tu ke tepi. Suka hati aku lah, nak sembahyang Jumat aku tanggung. Itu yang jadi hukum tu jadi ke tepi. Cuma tu yang jadi masalah sekarang, ya, nak memahamkan diri kita tentang isu-isu hukum ini. Itu yang memerlukan. So kita ni satu dengan budaya satu, yang kedua dengan hak asasi pun satu. Itu yang kadang-kadang nak memberi pahaman, kadang-kadang di reject balik. Ya. Jadi kita pun surrender lah. Ya. Kita bukan tak faham, tapi tadi anak kadang-kadang dalam kuliah Jumat tu, kadang-kadang peli-peli juga. Dalam kuliah Jumat kadang-kadang sedap lagi menjamu selera ni, tak dengar ke ni ustaz dengan ceramah ni. Tapi ialah selamba rob aja dah. Ya. Baik. Macam azan waktu Time azan tak jadi masalah.
sholat di situ. Iya, time azan kena berhenti dulu. Ya. Terus Syafi'i, sebab dalam mazhab Syafi'i tidak sempurna. Mazhab Hambali, Hanafi tak sah. Macam ketubah. Kalau Syafi'i, ketubah tu sebagian daripada solat. Macam Hanafi setengah tu, ketubah tu bukan. Kenal tak? Sebab dia akan semayang lepas tu. Jadi itu tu sebenarnya fakan itu dan tak bincang fakan pasal nanti lari ke situ tu. Panjang sah tapi tak apalah ditanya, ana jawablah. Jadi ya sebenarnya Hanafi punya prinsip 5 waktu Jumat. Syafi'i Jumat itu gantinya Zuhur. Itu aja lah. Hanafi Jumat, Zuhur. Jadi lepas Jumat sembahyang Zuhur. Hanafi. Kenapa? 5 waktu lah. Jumat itu Jumat lah. Syafi'i Jumat itu gantinya Zuhur. Nih nak digabung nih, nak bincang duduk satu meja, tak boleh sama. Jadi sudahlah keyakinan masing-masing. Syafi'i masih tahu tak orang Asia ada lain. So dalilnya iya. Walaupun Jumat ke Ahad ke, Jumat hukum lain, Zuhur hukum lain. Syafi'i Jumat itu gantinya Zuhur. Hanafi 2 kali sembahyang Ustaz. Hanafi 2 kali sembahyang. Saya tengok mama ke apa semua orang India lepas Zuhur dia sembahyang, lepas Jumat dia sembahyang. Tapi Zuhurnya hari Jumat tak wajib berjamaah. Jadi kalau tuan-tuan naik ikut Hanafi, lepas Jumat sembahyang. Nak sembahyang lagi dalam Jumat ni aku Hanafi. Dapat pahala 2. 4 ke 2 Ustaz? 4 juga lah. Dibuat 4 juga. 4. Cuma jamaahnya tidak wajib. Sebab sudah wajib pada Jumat. So kalau tuan-tuan nak tambah pahala, ikut Hanafi lah. Kenapa? Dapat 2. Jumat dapat, Zuhur dapat. Itu je. So mana yang betul? Dua-dua ada hadis masing-masing. Itu jangan dibincang macam ni. Itu namanya khilafiyah, furu'iyah, syar'iyah. Perbezaan cabang-cabang dalam syarak yang berkait dengan fiqh. Sampai kiamat tak boleh sama. Macam kunut lah. Disebut banyak kali dah. Ya. Kunut dalilnya macam tu lah. Syafi'i kata Nabi pernah kunut. Itu pasal sapi pakai kunut. Yang sana pula Hambali pula, Hanafi pula, Nabi kunut sebulan 2 je. Lepas normal tak ada apa-apa, Nabi tak kunut. Digabung hadis ni, disamakan, nak dikompromikan, tak boleh kompromi. Jadi dua-dua jalan je lah. Disitulah kita memahami tentang perbezaan pendapat. Jadi dalam isu ini perlu berbesar hati, berbesar jiwa. Untuk apa? Untuk menerima perbezaan orang lain. Kita tak boleh paksa orang lain kena ikut kita. Dan kita pun ya tak boleh memaksakan kehendak kita pada orang lain. Tak boleh. Kalau tuan-tuan tengok orang berbeza, tak apalah. Selagi dia ada keyakinan apa yang dia perbezakan. Okey, saya yakin ini tak ada masalah. Cuma karena pandangan kita, keterbatasan ilmu kita, itu yang nampak apabila orang berbeza, pandangannya negatif. Di situlah masalahnya kita. Kalau orang Melayu ni subuh tak kunut, memang confirm satu surau pandang semua. Dia ni Wahabi tu, Wahabi. Bulan puasa begitu juga lah. 8.20 puasanya sama. Itu boleh macam tu. Ramadan aja 8.20 20 ni itu sudah kaum muda tu itu. Jadi di sini kita kena memahami perbezaannya. Ialah mungkin dunia yang sudah maju seperti sekarang ni mengajar kita untuk lebih dewasa lah dalam perbezaan itu. Tapi itu Ustaz, macam pandangan perbezaan pandangan tu, ada tu boleh dianggap pasal fitnah pada Nabi. Tak ada. Sebenarnya perbezaan itu bukanlah fitnah pada Nabi. Nak menggambarkan
Kan Sayyidina Umar berkata, ikhtilafu ummati ay ummati Rasulillah rahmatun. Perbezaan umat Nabi adalah rahmat. Iya. Semuanya jadi masalah. Nak menunjukkan rahmatnya perbezaan dari mana? Disitulah perlunya keluasan ilmu. Disitulah perlunya berlapang dada dengan perbezaan orang lain. Selagi itu tak boleh dipakai, maknanya perbezaan tadi akan menjemputkan bukan nikmat tapi nikmat. Bukan lagi kenikmatan tapi ia menyiksakan dan perbalahan dalam kehidupan. Di situ yang kita mau. Tapi ialah ya, kepahaman masyarakat itu yang kadang-kadang kita tak boleh paksa. Kita pahamlah, tapi orang yang tak paham. Ya. Baik. Itu yang ke-42. Ya. Nah, satu lagi. Yang ke-43. Nah, tadi sebut ya. Nabi kalau sembahyang Jumat panjang tu macam mana? Nabi akan membaca 2 surah. Nabi akan membaca dalam solat Jumat dengan 2 surah. Al-A'la dan Al-Ghasyiyah. Sabbihisma rabbikal a'la dan hal ataka hadisul ghasyiyah. Baik. Hadis ya. Riwayat Muslim, Abu Dawud, At-Tirmizi, Ibnu Majah, sahih. Menggambarkan kepada kita panjangnya Nabi dalam Jumat ini. Ya, kana Rasulullah yaqra fil 'idain wa fil jum'ah bisabbihisma rabbikal a'la wa hal ataka hadisul ghasyiyah. Apabila Nabi solat hari raya dan solat Jumat, maka Nabi akan membaca surah Al-A'la dan surah Al-Ghasyiyah. Tuh. Riwayat mengatakan Nabi akan membaca surah Al-Jum'ah dan surah Al-Munafiqin. Ada 2 riwayat. Ulangi. Apabila hari Jumat, Nabi akan membaca 4 surah nih. Dia punya gandengannya lah. Yang pertama, Nabi akan baca surah Al-A'la atau dalam kurung Sabbihis ma rabbikal a'la, dan yang kedua Nabi akan baca surah Al-Ghasyiyah dalam kurung hal ataka hadisul ghasyiyah. Dan yang kedua, apabila solat Jumat, Nabi akan membaca surah Al-Jum'at dan surah Al-Munafiqin. Dua-dua sahih. Ya. So maknanya dalam isu ini, maka ulama menyimpulkan apa-apalah yang penting sederhana. Cuma tadi pada bab yang sebelumnya, solatnya lebih panjang dari khutbahnya kalau ikut para sunnah Nabi. Tetapi atas kemaslahatan, maka solatnya lebih pendek berbanding khutbahnya. Kenapa? Atas alasan keutamaan dalam menyampaikan khutbah tadi. Itu yang kita kena fahami. Ya. Kalau surah ini Nabi baca tak ada panjang sangat. Itulah tadi. Sederhana. Tetapi maknanya kalau surah itu Nabi baca, maknanya khutbah lagi lebih pendek daripada surah itu. Ringkaslah. Aduh jadi. Terus tak ayalah baca-baca yang ni. Baca. Aduh. Sini okey lagi berbanding negeri lain gitu. Ya, baik. Jadi tuan-tuan, itulah yang ke-43. InsyaAllah yang ke-44. Ya, sini sudah solat sunat selepas Jumat dan ya. Dan yang lain. Ini masih berbicara tentang adat Nabi di dalam solat. Ya, baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan itu sajalah ya. Yang bab satu bab jalan tersebut tadi tinggal jalan lagi nak tanya solat dulu sikit. Boleh tak kita tengok mayat orang yang bukan Islam? Tak jadi masalah. Ada yang salah. Atau ada kawan, ada yang bagi tahu sahabat kita tengok orang ibal ke. Ya, tak jadi masalah. Iya. Tak ada masalah. Tak jadi masalah.
Kenapa? Sebab dia sama-sama makhluk Allah. Kan Nabi pernah bangun. Bangun menghormat, bukan hormat lah. Ada dua riwayat. Nabi bangun ini sebab malaikat azab sedang mengiringi dia. Terus Nabi bangun sebab nak hormat malaikat azab. Dia mengatakan, tak, Nabi bangun ini sebab dia ni makhluk Allah, jadi sama-sama kita hormat. Dia ada dua khilaf. Maka dari itu, kata ulama, boleh kita menziarahi orang bukan Islam dengan syarat ia tidak kena mengena dengan ajaran syariat agama yang kita ziarahi tadi. Kalau tak takziah, tahulah takziah apa kapasing, tak jadi masalah. Cuma yang masalah ni tunduk tu macam mana tu? Itulah. Dia tunduk tu macam mana? Adakah tunduk tadi tunduk yang dibolehkan atau yang tidak? Di situlah yang jadi khilaf. Kalau atas adat tak jadi masalah. Kata orang takut-takut kita hormat pada jasad, haram. Tunduk hormat haram. Ya. Tak boleh. Tak boleh. yang mana? Ya? Tak boleh. Tak boleh. Boleh ni dalam aman. Ucapan memang confirm tak boleh. Ustaz, salam tangan Najib tunduk. Salam tangan Najib, cium tangan. Nah, tuan puan, sikit lagi. Hormat orang ni, orang yang wajib dihormat dalam hidup tuan puan ni ada 4 manusia yang wajib dihormat. Tuan lihat ya, 4 manusia yang wajib kita hormat. Yang pertama, ya, minggu depan kita sambung. Oke. Yang pertama, orang tua. Orang 4 golongan manusia yang wajib dihormat. Tapi tak hormat aja. Yang pertama orang tua. Tak kira orang tua kita kafir ke, ya, janji orang tua hormat mereka. Karena Sayyidina Ali pernah tanya pada Nabi, ya Rasulullah, kalau saya tak hormat bapak saya, sebab bapak saya tak Islam, jangan Ali, dia tetap orang tua kamu, hormati selagi dia ada. Yang kedua, orang yang alim. Yang pertama orang tua, yang kedua orang alim. Atas ilmunya. Dua. Yang ketiga, ya, orang yang ada pangkat jawatan, atas pangkat jawatannya. Dia ada gelaran, dia ada kedudukan, tak apa kita hormat dia. Tuh. Kan Nabi ketika pembesar Nasrani datang, Nabi bangun. Bangun. Sahabat, ya Rasulullah, kenapa kamu bangun? Bukankah kami ini lebih mulia? Nabi kata, aku bangun sebab dia ada kedudukan. Kita bangun sebab dia ada kedudukan. Just bangun saja. Lebih daripada itu tak boleh. Ya. Tuh. Gambarnya mana apa? Tak jadi masalah. Kalau Najib datang bangun, kan boleh. Bangun. Sultan datang bangun, iyalah. Iya. Contoh. Tuh. Kita cium tangan sampai kena tak. Itu tak boleh lah. Sampai lekat punya moncong punya bibir tu. Itu tak boleh. Itu ada something wrong tu. Ini sarang orang alim buat je selama macam ni. Sampai insya-Allah. Tak salah kita hormat orang. Dan yang keempat, orang yang wajib dihormati, orang yang lebih tua. Orang yang lebih tua. Yang pertama orang tua, yang kedua orang alim, yang ketiga orang yang ada kedudukan, yang ada kelebihan, dan yang keempat orang yang lebih tua dari kita. Hormati orang lebih tua ni Ustaz, jadi suruh panggilan. Tak kira lah panggilan ke apa, hormat apa ke, apa-apalah. Orang yang bernama Raja-Raja Wan Raya. Tak ada masalah kalau dia namanya itu. Yang penting kita hormat.
Hormat tuh caranya mungkin dengan sikap kita, dengan cakap kita, dengan cara kita. Macam-macam cara hormat. Tetapi inilah Islam ajar tuan-puan, 4 manusia yang wajib dihormati. Bukanlah wajib maknanya kalau tak ada hormat tak berpada-pada lah. Bukan tak wajib nih, yang lain. Wajib hormat kerana Allah. Kenapa? Dengan kelebihan orang tersebut. Ya. Hormat semua. Hormat semua. Ustaz, yang Nabi bangun masa jenazah Yahudi bangun. Bangun jenazah bangun lah. Hormat juga ada orang kafir. Itu hormat ke apa? Hormat. Tak, itu ada 2 khilaf dalam hadis Nabi ini. Mengatakan Nabi bangun ni sebab nak menghormat malaikat azab yang tengah mengiring dia nak mengazab dia. Ada mengatakan tak, Nabi bangun ni memang sebab lalu tu Nabi bukan hormat pada Yahudinya, menghormat dia ni manusia. Ya, manusia dah mati semua kembali kepada Allah. Gambarnya macam itu. Dan itu Nabi buat Nabi hormat. Nabi hormat ketika mana orang Yahudi sebagai jirannya sakit, Nabi datang. Mana orang dia respect pada dia. Nabi datang walaupun dia ini orang yang membusi Nabi, orang yang membenci Nabi, tapi Nabi tetap hormat pada dia. Tak masuk dalam tu. Ya. Tak masuk dalam hormat. Tak ada. Tak itulah mana. Ialah mana menghormati mungkin atas manusianya. Kesesuaian. Iya. Itu gambarnya. Allahu a'lam. Ya. Al-Fatihah. Iya. Suratul Ladina. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Hamdan hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amaka wa mazida. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa qina qulubana min nurika wa ta'ala min syamsi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.